Gila sampai. Pagi sih. Pagi kemana? Sore. Pergi keluar ke, habis pergi keluar kan daripada Filipina. Daripada Malaysia. Keluar Malaysia. Keluar Malaysia. Ini dah berapa bulan? Dah 3 bulan. 4 bulan. Lagi 6 bulan lah. Punya masa 4 bulan tu di Malaysia. Ya. Kemungkinan 2 bulan yang akhir tu khidmat di Filipin, kemungkinan Filipin markas baru. Sebab mungkin saya nak ambil bahasa balik. Dia kan yang cakap bahasa apa ni? Bahasa Imo dia Filipin ke? Bahasa apa? Bahasa Tagalog. Boleh? Pak, ni cakap lagi. Boleh lagi tapi memikir dulu, berfikir. Bisa ayat. Bahasa Tagalog. Tagalog. Tagalog susah juga kan, bahasa saya tanya orang Filipin kita tak lain bahasa Tagalog pun mereka mikir sendiri susah nak faham dia kata mudah lagi bahasa Melayu walaupun tak, boleh bahasa yang ada makna tak tahu kita awal boleh baca dan ke mana Tagalog kadang boleh baca kadang susah nak faham bahasa sendiri bahasa apa? Marana. No? Meranau. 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 Markasnya di mana sekarang? Sekarang di Marawi. Saya punya markas. Saya di Meranau. Markas Filipin utama? Manila. Ada markas yang kedua? Ada isu ada. Bukan mata sendiri ataupun yang ini tu mikir untuk mata lain ini masuk ke kata yang maka markas besar Filipin GDR Alam itu